Weh, apa benda kementerian ni? Ya Allah Akbar. Share lah bang, share. Kawan-kawan share lagi bang. Ha, bang. Viral dalam kalangan cikgu sekolah. Benda ni bang, cikgu-cikgu sekolah semua ni, tolong dengar sikit boleh tak? Dah berapa banyak kali isu melibatkan Kementerian Pendidikan Malaysia yang cikgu-cikgu viralkan tanpa menyiasat terlebih dahulu bang kesahihan berita tu. Benda ni bang bukan sekali dua bang, dah banyak kali dah bang cikgu-cikgu sendiri yang memviralkan berita palsu berkenaan dengan pendidikan. Dan bila kena kritik, kena kecam, kena kutuk kan, mereka kata guru-guru menjadi mangsa kecaman masyarakat kerana masalah dalam pendidikan negara. Sedangkan realitinya banyak benda yang sebenarnya berita palsu guru-guru yang sibuk sebarkan. Bang, baru-baru ni kan kecoh pasal larangan berletir kan. Ho, kecoh satu Malaya bang. Cikgu-cikgu punya merungut viral sini-sini bang. Siap ada cikgu buat TikTok kecam KPM kerana isu berletir ni bang. Tiba-tiba KPM keluar statement, memang tak pernah pun KPM melarang benda ni bang. So yang heboh satu Malaya ni bang, kerja siapa bang? Guru-guru jugalah yang buat kerja viral-viral ni bang. Apa cerita? Bang, siapa yang ingat pada Mei 2020 bang? Berita palsu mengenai tarikh pembukaan semula sekolah bagi semua peringkat persekolahan termasuk prasekolah. Ha, heboh viral tapi berita palsu. Siapa yang viralkan? Ramainya guru-guru. And then pada April tahun ni bang, Jabatan Pendidikan Negeri membuat laporan polis berhubung dakwaan yang tular dalam media sosial mengenai terdapat 9 pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan atau SMK Guar Nangka Arau yang positif COVID-19. Berita palsu ni bang menyebabkan ramai pelajar enggan hadir ke sekolah. Siapa yang memviralkan benda ni bang? Cikgu-cikgu juga bang. Julai 2021 bang, Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak menafikan penyebaran maklumat mengenai senarai nama 164 orang guru yang baru dilantik yang tular dalam media sosial baru-baru ni bang. Yang diviralkan ialah senarai pelantikan baru guru grade DG41 dalam kalangan negeri Sarawak yang dikaitkan dengan iklan pengambilan guru secara one-off oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan atau SPP. Benda ni bang menjadi isu apabila ketidaksamaan dari segi perwakilan kaum dan juga warga Sarawak kerana kebanyakan senarai berkenaan bukan rakyat Sarawak berdasarkan nombor kad pengenalan mereka. Benda yang tak sahih itu pun diviralkan. Oktober baru-baru ni bang, polis menyiasat dakwaan kononnya 41 guru meninggal dunia akibat COVID-19. Siapa yang buat cerita ni bang? Cikgu-cikgu juga. Cikgu-cikgu sekolah semua, korang ajar anak murid supaya jangan menyebarkan berita palsu. Tidak pasti jangan kongsi. Bila kita ajar anak murid kita, kita pun kena ada sikap yang sama. Tapi ini bukan semua bang, ini hanya merujuk kepada sebahagian guru yang suka melatah cepat-cepat nak share je kerjanya bang. Cikgu-cikgu lain jangan terasa lah bang. Bak kata orang yang makan cili, dialah rasa pedas. Yang tak makan cili, diam-diam sudah. Korang semua okay kan? Bak kata orang, kalau cikgunya kencing berdiri bang, nantikan anak-anak kita pula kencing berlari bang. Tak gitu bang.